Aduh, sak. Ah, ni lah ni antara pula ni. Ni antara yang followers ramai agak dekat social media ni. Ini yang letak lipas kat muka ke apa ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khabar-khabar. Sila. Aman dan Azirul. Dah buat cabaran tadi tu. Yang letak lipas tu. Oh, tak pernah try lagi. Tak pernah try. Boleh try. Ah, letak kat cermin mata, dia tak rasa kat kulit. tapi kalau dia masuk ke dalam cermin mata, problem lah. Alright, dan inilah dia. Champion Mobile Legend Edisi University. Ya, betul. Mobile Legend Bang Bang, di mana mereka berjaya untuk menang kejohanan sukan antara kampus pertama di Malaysia. Betul. Dan mereka menerima wang tunai yang sangat banyak. Okey, berapa hadiah wang tunai keseluruhannya? Yang korang terima? Dalam keseluruhan kita menang dalam RM15,400. Berdua? Bukan seorang ah? Saya bukan. Dia Mobile Legend 5 orang. Kau tak main ke game tu? Aku budak-budak fun run. Zik, kau blast kang. Kau tak payah cerita lah benda ni. Apa benda aku punya soalan ni? Mobile Legend kot, semua orang main. Okey, kalau kau main, kau masuk sekarang tim dia orang? Aku nak tengok boleh menang ke tak boleh. Carry aku boleh? Aku tak boleh main game tu. Kau masuk, kau kalah tau. Ya Allah. Betul, dia cakap betul. Tak, sebenarnya susah benda ni kalau kita ikutkan. Okey, cuba cerita sikit. Macam mana kau boleh form kumpulan ni? Macam mana kau boleh dapat mengenal pasti Mamat ni memang power dalam game ni. Okay, kumpulan ni diberi nama Ultra Instinct. Yeah. Okay, sebenarnya time dekat Universiti Kebangsaan Malaysia dulu ada satu tournament. Lepas tu kami semua masuk. Masa tu kami semua berlainan kumpulan lagi. So macam time habis tournament tu, kami macam pick di antara yang terbaik lah untuk form satu kumpulan yang sebenar. Mana cheating lah? Korang buat uji bakat lah? Macam uji bakat lah. Okey, tapi kita tahu anda semua adalah pelajar bila masuk game ni, sebab ni semua adalah antara kampus kan. Tapi macam mana bila jelah main game tu macam lagi korang lagi membuatkan korang lagi happy. So apa yang rutin korang untuk bahagikan masa terbelajar dengan main game, berlatih lagi? So kalau bagi kami, rutin kami yang kami buat macam selalunya pagi memang pergi kelas lah. Lepas tu kalau macam ada gap antara kelas, kami akan buat assignment supaya time malam, sebab selalu kami akan start training waktu malam lah, pukul 10 sampai pukul 1. So kami akan pastikan assignment kerja-kerja yang diberi lecturer habis. Oh, kami main lah game, start game. Tapi macam mana nak kontrol? Sebab bila main game ni, dia macam kadang-kadang lupa diri. Ketagih tu nak main tu. Sampai, banyak kali lah nak menang lah. Sampai kan ada orang yang main sampai 24 jam tu. Ada yang mati tu, main game. Sebab tak tidur langsung. Itu banyak berlaku kat China. Okay. So macam mana korang nak kontrol? Dia selalunya kalau dah nak cukup masa tu, akan kalah. Stop. Kami cakap last game kan? Last game ni mesti kalah. Kalau tengok last game pun mesti kalah. So macam automatic stop. Biasalah tak nak turun bintang. Itu nama dia, tak nak turun bintang. Kalah dia belah. Kalau menang dia stay lagi. Nampaklah kau pandai pasal Mobile Legends. Tapi still kau tak layak lagi masuk Ultra Instinct. Top global kot. Alright, dan nama dia orang, nama game dia orang, dia ada username eh. Dia ada username. Kelima-lima dia orang ni ada username. Dan dia, okay, mungkin kita boleh tunjuk belakang sikit apa nama dia. Ni apa namanya? Ni nama Athena. Dia adalah Athena. Athena. Gazilo adalah Nikto. Athena. Athena ni dia macam ada Greek goddess eh. Mana kau dapat nama? Kan betul kan? Come on lah. Greek. Kau memang tak boleh masuk campur lah. Jangan tak tahu apa. Cuma Nikto apa dia punya sebenarnya? Nikto ni sebenarnya berasal dari perkataan bahasa Inggeris iaitu nictophilia. Apa tu? Kau pun dah duduk sini balik. Kau tak layak duduk sana. So, nictophilia ni bermaksud a lover of darkness. Apa? Okay. A lover of darkness. A lover of darkness. Kau suka kegelapan eh? Okay, tapi kan, cakap pasal kegelapan, bila korang bermain game di hadapan orang ramai, kan sebelum ni kalau main berlatih, duduk kat bilik, relax je. Nak menang kalah, tak ada pressure. Tapi di depan orang ramai ni, pressure dia lain macam. Betul. So, macam mana korang tangani pressure tu? Adakah korang macam, buat macam tak ada orang je? Sebenarnya kami kalau main depan orang ramai, kami akan buntut dalam satu bulatan. Supaya kami senang nak communicate antara satu sama lain. So, kalau biasanya tournament dia akan duduk secara sebaris. Tapi kami akan duduk dalam bulatan supaya kami senang nak communicate. Sebenarnya aku tadi ingat dia punya jawapan, saya tutup mata. Tutup mata cara main game. Tak, kalau tutup mata boleh menang power tu. Sebenarnya kan. Dan kalau kita tengok kan, okay, Aiman, computer science. Dan Azirul,
software engineering. So memang orang kata ada kena mengena dengan benda-benda teknologi ni kan. Adakah itu satu sebab yang menunjukkan yang korang ni lebih power dalam bidang ni? Tak tahulah, kadang-kadang game dia bukan kadang-kadang skill tau. Dia kadang-kadang belajar. Tak, dia macam ada something dalam game tu yang tak tahulah nak cerita macam mana, gamers dia boleh cerita. Ha, ada kena mengena. Jadi gamers tu pun tak faham tau. Soalan aku. Oh, tak. Nak kata macam ada kena mengena tu, kita orang pun tak sure lah sebab kita orang just main. So bila main tu macam oh, okay, ni boleh ni. So kita main, kita main. So makin lama makin kita orang improve. So bila improve, kita orang macam okay, jom kita try masuk tournament. Okay. So bila try masuk tournament, oh, menang. So bila menang, try lagi. So lama-lama jadi macam kebiasaan lah. Ibu bapa macam mana? Adakah ibu bapa kau orang tahu ataupun dia orang tak tahu lagi? Sekarang ni baru tahu sebab tengok borak kompeti. Saya nampak kau kat sini. Aku hantar universiti ni main game. Okay. Tapi menang ibu lelaki. Okey. Okey, bila awal-awal ni ibu bapa tak bagi juga sebab benda ni macam melalaikan kan. Lepas tu ibu bapa pun tak tahu Mobile Legends ni apa benda. So macam kami tunjukkan dengan menang first tournament. Okey, time tu nak masuk over tournament, ibu bapa bagi. So macam boleh dapat duit, kan income. Betul. Dapat sikit lah, bagi dia sikit lah. Sebab hadiah terkumpul untuk kejohanan isukan kampus ni adalah 180,000 hadiah terkumpul. Yes. Banyak tu. Ni adalah anjuran Media Prima Digital menerusi portal permainannya My Game On seterakan kerjasama kita men. Tapi kan, kita nak cakap pasal pendapat orang lah, orang ramai terhadap isukan ni. Ada yang tak sokong isukan sebab kata melalaikan. Ada yang support, kata boleh buat duit, boleh buat kerjaya kan, okay. boleh support kehidupan. So apa pendapat korang sebagai seorang gamers yang dah masuk pertandingan setaraf ni? So bagi kami, ibu bapa dan masyarakat kat luar sana tu, diorang patut luangkan masa kenali apa tu isukan, apa benefit yang dapat isukan ni bagi dekat generasi-generasi muda zaman sekarang. Sebab macam bagi kami, duit yang kami menang tu kami boleh buat sebagai duit poket sebab dekat universiti, so kami tak menyusahkan mak ayah kami. So macam sebenarnya isukan ni bawa banyak sangat banyak benefit dekat kami semua. Lepas tu macam apa cakap lagi ya? Okay, last lah. Apa yang korang nampak dalam isukan ni? Adakah bila seseorang tu masuk dalam isukan ni, dia boleh pergi jauh? Saya nak daripada segi kekayaan, daripada segi semualah stabilan kehidupan apa semua, macam pekerjaan biasa ataupun macam atlet yang boleh lain. Boleh cover hidup. Sebenarnya nak macam biasalah, kalau kita nak masuk something benda yang baru, kita mesti ada cabaran kan. Macam okey, awal-awal nak main ni susah agak sebenarnya. Macam tak reti apa semua kan. Lepas tu bila ada latihan setiap hari, berlatih. So benda ni makin improve kita punya ni. So bila dah improve, apa salahnya kalau kita masuk dalam tournament, try mungkin macam kita orang awal-awal kita masuk sekadar untuk mencuba je. Macam sekadar bawa nama you, tak apalah. University time tu tak tahu pun. Oh, maknanya dia pun tak sangka kau menang kan ni? Wow. Ini tournament yang ketiga kami. Tournament ketiga. Tapi dah pun mendapat satu benchmark. Benchmark orang lepas ni kena menang lagi. Bila pergi ke kejohanan lain. Jadi kita ucapkan good luck untuk Aiman Banker Mish. Okay. Kalau korang nak kalah, bawa dia lah. Okay. Alright, kita boleh menang. Itu dia, expect kick. Orang panggil kejohanan isukan kampus.